Salam sejahtera, kembali lagi bersama kami di JDT selamanya. Pertembungan sengit di antara juara Liga Super dan juga juara Liga Cepun, yaitu Johor Darul Takzim menentang pasukan Kawasaki Frontale malam tadi berkesudahan dengan jaringan 0-0. Kedua-dua pasukan buntu untuk menjaringkan gol, yang mana pasukan Kawasaki Frontale lebih banyak melakukan percubaan ke arah pintu gol Johor Darul Takzim. Namun kekebalan pertahanan Johor Darul Takzim menghalang penyerang Brazil Kawasaki Frontale untuk menjaringkan sebarang gol. Gandingan pertahanan tengah Johor Darul Takzim, Senlori dan juga Sahrul Saad ataupun digelar badak malam tadi menjadi perhatian penyokong-penyokong Johor Darul Takzim. Gandingan mereka berdua berjaya mematahkan banyak gerakan berbahaya dari jentera serangan pasukan Kawasaki Frontale, sehinggakan pasukan Kawasaki banyak melakukan percubaan dari luar kotak penalti. Setelah mengharungi 3 perlawanan dalam kempen kumpulan SCL kali ini, gandingan mereka berdua hanya setakat ini dibolosi dengan hanya 1 gol sahaja, yaitu ketika pertemuan menentang Ulsan Hyundai yang berkesudahan dengan kemenangan 2-1 memihak Johor Darul Takzim. Bukan itu saja, dalam Liga Super juga gandingan mereka ini hanya dibolosi dengan 1 gol ketika menewaskan Terengganu 2-1 pada perlawanan keempat Liga Super di Stadium Sultan Ibrahim. Kecemerlangan pemain pertahanan import Senlori memang tidak pernah mengecewakan sejak beliau menyertai Johor Darul Takzim tahun lepas. Beliau akan menunjukkan kekebalan beliau apabila mengebudi pertahanan Johor Darul Takzim setiap kali diturunkan. Manakala bekas pertahanan Perak yang juga pertahanan kebangsaan Sahrul Saad ataupun digelar badak juga berjaya membuktikan beliau adalah pertahanan tengah terbaik Malaysia ketika ini. Sahrul Saad yang mengalami kecederaan ketika mula-mula menyertai Johor Darul Takzim pada tahun 2021 berjaya meningkatkan permainannya dari satu perlawanan ke satu perlawanan. Pada perlawanan malam tadi, Sahrul Saad membuktikan kemampuan sebenar di peringkat Asia, sehinggakan ada penyokong yang mengatakan patutlah beliau digelar sebagai badak kerana berjaya menjadi benteng yang begitu ampuh buat pasukan Johor Darul Takzim ketika menentang pasukan Kawasaki Frontale malam tadi.